Seterusnya, perusahaan automobil nasional Berhad Sdn Bhd Proton telah menaik taraf 79 daripada cawangan pengedarnya kepada 103S dan 4S antara Januari dan Mei 2018, kira-kira 72% daripada sasaran untuk menaik taraf 109 cawangan di seluruh negara menjelang Oktober ini. Dengan penaik tarafan itu, syarikat tersebut yakin dapat menyediakan pengalaman jualan dan servis yang terbaik kepada pelanggannya. Menurut pakar ekonomi Dr. Yah Kim Leng, menaik taraf rangkaian pengedar adalah penting memandangkan pusat pameran dan pengedar mencerminkan imej dan kualiti Proton. Katanya lagi, kelebihan teknologi yang dimiliki syarikat otomotif China itu membuatkan kerjasama yang dijalinkan menjanjikan sesuatu yang positif. Oleh itu, penawaran selepas pembelian pastinya menarik minat pembeli kereta terhadap jenama Proton. One of the critical success factors is that they must have a very strong distribution network, and not just in terms of selling, but also in terms of servicing and ensuring that all their warranties are fulfilled. You see, and so-called customer satisfaction is number one in the car industry. Menyentuh mengenai kerjasama antara Proton dan Geely, ia menegaskan Proton tidak lagi boleh bergantung pada pasaran tempatan sebaliknya mengorat langkah dalam skala lebih besar. That you cannot survive without the economy of scale and without continuous development in research and development as well as innovation in design and technologies. So all these are very fast moving and require the kind of very huge economy of scale.